Okay, jom. First of all, tahniah this is your Titan punya session. Number one. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba tak apa mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak percaya dan sedap. Dan kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okay? Okay dah. Yes. Saya dapat idea tau untuk memang kena step terus orang. Boleh lah. Dia ambil level diamond kau. Alright. Ambil juga tak nak do this first. Okay. Okay. Lagi better lah daripada sebelum ni, Dok. Alhamdulillah. So, sampai sekarang dah berapa dah? Cawangan? That means sales. Oh, sales. Kita punya sales 4.1. Alhamdulillah. Lebih naik daripada tahun lepas, kan? Ya, Dok. Tahun lepas 1 point lebih. Tahun lepas 3 point lebih. Okay. Alhamdulillah tahun ni kita just operate dengan 3 kedai je. Tahun lepas 4 kedai sebenarnya. Oh. So lagi better lah biasa. Bagus. Alhamdulillah. Okay, so awak nak bagi update atau nak bagi saya soalan? Saya nak tanya Dok. Macam ni. Sekarang ni saya macam tak buat lagi saya punya apa? Center kitchen. Okay, awak punya plan tahun depan berapa sales? Tahun depan saya plan 10 juta. Berapa cawangan? 8. Mana yang awak nak buka? Sekarang ni saya dah ada nasi dagang atas store dekat kampung atas store. Yang kedua saya dah ada dekat Padang Negara. Yang ni still operate lah. Yang ketiga saya akan buka yang ganti yang kedai yang ketiga tu dekat Simpang Tokku. Jadi awak tak nak buka dekat Lembah Kelang ni, Shah Alam? Sekarang ni Terengganu, conquer Terengganu lah dulu, Dok. Tak baik, sian orang Shah Alam. Nama saya Shah Alam. Tapi saya banyak orang approach lah macam nak collaborate, nak ni. Tapi saya tak. Okay, tak apa. So, okay, Chun, insyaAllah. Okay. Alright, tu saja. Tu saja, Dok. Okay. Rasanya sebab saya dah macam gembira lah sebab yang problem yang last 101 tu dah saya dah apa macam improve banyak. So sekarang saya tengah fokus saya tahun ni adalah untuk perbetulkan semua management saya. Betul. Boleh expand lagi laju, insyaAllah. InsyaAllah, Dok. Alright, saya tu. Okay, baik, Dok. Terima kasih, Dok. Sekejap nak sesi, Dok. Putih tempat foto, Mariam. Okay, terima kasih, Dok. Alright, bye. Okay, jom. First of all, tahniah this is your Titan punya session. Saya coach awak daripada awak. Kena cuba apa mental sangat tak orang kuat. Orang dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak percaya dan sedap. Dan kau nak benda tu, kau nak berikan mak kau, kau tak dapat. Dan dia macam tak lain. Okay? Okay dah. Yes. Saya dapat idea tau untuk memang kena step terus orang. Boleh lah. Dia ambil level diamond kau. Alright. Ambil juga tak nak do this first.